uh, seterusnya saya persilakan yang berhormat Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Saya ingin mengucapkan terima kasih kepada ahli-ahli yang berhormat yang telah mengambil bahagian dalam perbahasan Rang Undang-Undang Perbekalan 2021 yang menyentuh isu-isu di bawah tanggungjawab Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri demi menjadikan Malaysia sebagai destinasi pelaburan pilihan serta meningkatkan ekspor barangan dan perkhidmatan negara ke pasaran global. Tuan yang Di-Pertua, seperti yang diumumkan oleh Bank Negara Malaysia baru-baru ini, KDNK benar pada suku ketiga 2020 mencatatkan kemerosotan sebanyak 2.7%. Penguncupan kadar KDNK yang jauh lebih kecil pada suku ketiga tahun ini berbanding suku kedua 2020 iaitu negatif Mencerminkan kegiatan ekonomi yang meningkat dengan ketara, ini berikutan pembukaan semula ekonomi selepas pelaksanaan PKP dan keadaan perkhidmatan luaran yang lebih baik. Prestasi perdagangan negara juga meningkat pada suku ketiga tahun ini, di mana jumlah perdagangan ekspor dan import merekodkan pertumbuhan masing-masing sebanyak 17.3%. 24% dan 9.6% berbanding suku kedua tahun 2020. Lebihan dagangan pula melonjak 118.6%. Selain daripada itu, langkah kerajaan mengimbangi life and livelihoods telah mengukuhkan keyakinan pelabur. Hasil daripada itu, pelaburan yang diluluskan dalam pelbagai sektor ekonomi telah menunjukkan peningkatan sebanyak 110.4% iaitu daripada 22.1 bilion ringgit pada suku tahun kedua kepada 46.5 bilion ringgit pada suku tahun ketiga. Secara keseluruhannya bagi tempoh Januari hingga September 2020 pelaburan yang diluluskan dalam sektor perkilangan, sektor perkhidmatan dan sektor utama adalah berjumlah 109.8 bilion ringgit melibatkan 2935 projek dan dijangka akan dapat mewujudkan lebih daripada 64701 peluang pekerjaan. Daripada jumlah tersebut, pelaburan langsung asing menyumbang sebanyak 38.8% yang bernilai 42.6 bilion ringgit. Tuan Yang di-Pertua, Tegoran yang berhormat Langkawi, mengenai usaha-usaha untuk memudah cara dan mempercepatkan proses kelulusan projek pelaburan serta lesen pengilangan untuk menarik lebih banyak pelaburan mendapat perhatian serius daripada kerajaan. Kerajaan sentiasa mengambil langkah-langkah proaktif dalam menyediakan ekosistem yang kondusif melalui penambahbaikan dan pengukuhan tata cara serta proses kelulusan projek-projek pelaburan baru dan sedia ada. MITI bersama-sama Kementerian Keuangan senantiasa memperkenalkan insentif dan galakan bagi syarikat-syarikat dalam sektor perkilangan dan perkhidmatan yang terkesan daripada pandemik COVID-19 dan juga konflik perdagangan di antara Amerika Syarikat dan China. Usaha proaktif ini dapat memastikan pelabur sedia ada kekal beroperasi sekaligus berpotensi untuk berkembang dan meningkatkan pelaburan mereka di Malaysia. Sebagai contoh, pada awal November 2020, Western Digital, syarikat pengeluar peralatan storan digital terkemuka, bersetuju menambah pelaburan 2.3 bilion ringgit bagi meningkatkan kemudahan dan kapasiti pengeluaran di Malaysia. Ini menjadikan nilai keseluruhan pelaburan Western Digital di Malaysia berjumlah hampir 18 bilion ringgit. Pelaburan tambahan ini akan memberi manfaat ekonomi kepada negara selain membuka peluang pekerjaan kepada lebih 2,000 penduduk tempatan. Untuk makluman ahli alih Dewan Yang Mulia ini, sehingga September 2020, Maida telah mengenal pasti sebanyak 97 projek yang berpotensi untuk memindahkan atau dengan izin relocate atau mengembangkan operasi mereka ke Malaysia. Daripada jumlah tersebut, 37 projek berjumlah 9.2 bilion ringgit dari sektor pembuatan dan perkhidmatan telah diluluskan dalam tempoh Januari hingga September 2020. Kelulusan tersebut merangkumi projek dalam sektor electrical dan elektronik, jentera dan logam, logistik, kimia dan bahan termaju serta industri berasaskan sumber seperti kayu dan kertas, dari syarikat yang berpengkalan di China, Hong Kong, Taiwan, Amerika Syarikat, Jepun, Korea, Singapura dan Switzerland. Maida sedang giat melakukan rundingan dengan syarikat-syarikat multinasional dari negara China, United Kingdom, Amerika Syarikat, Taiwan, Australia, Jepun, Jerman, Switzerland dan Korea Selatan untuk memuktamadkan pemindahan operasi ataupun relocation bagi 54 projek yang berjumlah 21.1 bilion ringgit bermula suku tahun pertama 2021 Tuan Yang Di-Pertua Yang Berhormat Pekan mencadangkan agar konsep Green Lane diwujudkan untuk memudah cara proses kemasukan pelabur asing Mesyuarat Majlis Tindakan Ekonomi yang dipengusikan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri pada 14 September 2020 telah bersetuju supaya ditubuhkan One Stop Center bagi memudah cara urusan kemasukan pelawat perniagaan Penubuhan OSC ini terdiri pada tiga komponen utama iaitu jawatan kuasa OSC yang dianggotai oleh MITI, MAIDA, Jabatan Immigration dan Kementerian Kesihatan untuk menilai dan mempertimbangkan permohonan kemasukan pelawat perniagaan dalam tempoh tiga hari bekerja. Business Traveller Center atau BTC yang menyediakan perkhidmatan pegawai pengiring dan makmal ujian COVID-19 di BTC untuk memudahkan kemasukan pelawat perniagaan melalui KLIA. Dan yang ketiga, laman web khas yang mengandungi maklumat dan khidmat nasihat untuk memudahkan kemasukan pelawat perniagaan. Setakat 20 November 2020, jatuhan kuasa OSC telah menilai sebanyak 2,243 permohonan pelawat perniagaan jangka panjang di mana sebanyak 2,146 permohonan telah diluluskan dan 97% tidak dipertimbangkan di atas pelbagai faktor. Daripada jumlah permohonan yang diterima, sebanyak 55% permohonan adalah untuk kategori Professional Visit Pass dan 45% adalah di bawah kategori Pass Penggajian ataupun Employment Pass. Tuan dan Pertua, MITI senantiasa komited untuk menarik pelaburan baru dalam industri berimpak tinggi dan berteraskan teknologi. Antara usaha yang sedang giat dijalankan adalah pertama National Committee on Investments sebagai jawatan kuasa pelulus pelaburan tunggal negara yang bermesyuarat setiap minggu di mana semua penilaian dan kelulusan pakej pelaburan berkaitan insentif cukai dan geran di peringkat nasional dipusatkan bagi tempoh Mac hingga September 2020 sebanyak 1,054 projek yang bernilai 66.9 bilion ringgit telah diluluskan dan dijangka akan menjana sejumlah 44,354 peluang pekerjaan. Tuan dan Pertua yang kedua adalah meluluskan lesen pengilang secara fast track melalui platform digital EML ataupun E-Manufacturing License untuk industri yang tidak sensitif dalam tempoh dua hari bekerja semenjak 1 Julai 2020. Menerusi mekanisme EML, sebanyak 312 projek telah diluluskan dengan jumlah pelaburan sebanyak 22.9 bilion ringgit bagi tempoh 1 Julai hingga 31 Oktober 2020. Ketiga, penubuhan projek Acceleration and Coordination Unit atau Pacu di Maida untuk memudah cara urusan dengan pelbagai agensi yang berkaitan dalam menyegerakan pelaksanaan projek pelaburan di Malaysia bermula dari 1 Julai 2020. Sejak 31 Oktober 2020, sejumlah 185 projek daripada 398 projek pengilangan yang diuruskan oleh PACU mewakili 46% telah mula dilaksanakan. Tuan yang Di-Pertua, yang berhormat Pontian membangkitkan kewajaran untuk berbincang semula mengenai TPPA berikutan kemenangan Joe Biden sebagai Presiden Amerika Syarikat. Perjanjian Perdagangan Bebas atau FTA bukanlah sesuatu yang baru kepada Malaysia. Sehingga kini negara telah menandatangani 16 FTA di mana 14 FTA tersebut telah berkuat kuasa. Sebagai sebuah negara perdagangan, Malaysia menikmati pelbagai manfaat daripada FTA yang antara lain adalah penghapusan dan pengurangan tarif untuk barang-barang dagangan yang diekspor, penurunan halangan bukan tarif ataupun non-tarif barrier, harmonisasi standard industri dan peraturan teknikal serta peningkatan fasilitasi perdagangan untuk industri, perusahaan kecil dan sederhana serta pedagang-pedagang Malaysia. FTA juga menyumbang kepada pengukuhan integrasi syarikat-syarikat tempatan dalam rantaian nilai dan bekalan global untuk lebih berdaya saing di persada antarabangsa. Justru, para pelabur asing akan menjadikan Malaysia sebagai destinasi pelaburan pilihan kerana akan dapat menafaat, memanfaatkan peluang ini melalui FTA. Kerajaan akan memantau perkembangan dasar perdagangan antarabangsa Amerika Syarikat di bawah pentadbiran Washington DC yang baru. Walaupun Kerajaan Pakatan Harapan telah bersetuju untuk meratifikasikan CPTPP namun tidak menetapkan sebarang tempoh. Kerajaan Perikatan Nasional mengambil penderian bahawa sebagai sebuah negara perdagangan, pernyataan Malaysia dalam setiap FTA termasuk CPTPP adalah berdasarkan kepada prinsip kedaulatan negara terpelihara free and open trade and investment serta memelihara kepentingan pembangunan lestari industri tempatan. Tuan Yang Dipertua yang berhormat Kubang Pasu ingin mengetahui inisiatif yang diambil oleh kerajaan dalam menarik pelaburan luar untuk menjana peluang pekerjaan. Sebagai negara yang mengamalkan dasar ekonomi terbuka dan mesra pelabur, kerajaan akan terus memastikan pengaliran masuk pelaburan asing berkualiti dan berimpak tinggi ke dalam negara yang akan dapat mencipta pekerjaan yang berpendapatan tinggi kepada rakyat tempatan. Seiring dengan komitmen ini, MITI akan terus melaksanakan inisiatif seperti berikut kepada syarikat bagi kelulusan lesen pengilang dan pemberian insentif. Pertama, jumlah guna tenaga sepenuh masa hendaklah sekurang-kurangnya 80% rakyat Malaysia merangkumi kakitangan pengurusan teknikal dan penyeliaan dan melaksanakan program latihan industri ataupun internship dengan institusi pengajian tinggi tempatan. Kedua, menyasarkan peningkatan keupayaan pekerja tempatan menerusi penambahbaikan geran latihan di bawah dana strategik pelaburan tempatan atau DISF dengan nisbah padanan geran oleh kerajaan ditingkatkan daripada 50% kepada 70%. Dan yang ketiga, melaksanakan Maida Apprenticeship Program bersama Persekutuan Pengilang-Pengilang Malaysia ataupun FMM dan Kementerian Pendidikan dalam menyediakan tenaga kerja tempatan terlatih mengikut keperluan dan kehendak pihak industri. Tuan yang Di-Pertua, Belanjawan 2021 juga mencadangkan inisiatif tambahan seperti berikut. Dana strategik RM1 bilion ringgit sebagai pakej galakkan pelaburan berteknologi dan nilai tambah tinggi untuk menarik pelaburan berkualiti berasaskan penyelidikan dan penggunaan teknologi baru seperti machine learning kecerdasan buatan ataupun artificial intelligence. Kedua, lanjutan layanan kadar cukai pendapatan istimewa pada kadar rata 15% untuk tempoh 5 tahun kepada individu bukan negara yang memegang jawatan utama bagi pelaburan baru strategik oleh syarikat yang memindahkan operasi ke Malaysia. Ketiga, galakkan cukai istimewa kepada syarikat di sektor perkilangan yang ingin memindahkan perniagaan mereka ke Malaysia di mana galakkan cukai diperluaskan kepada sektor perkhidmatan terpilih seperti hub principal dan maintenance repair and overhaul atau MRO. Dan yang keempat, MITI sedang merangka misi perdagangan dan pelaburan tahun 2021 bermula dengan negara Singapura, Jepun, China dan Korea Selatan. Akhirnya, tuan yang dipertua, negara sedang berhadapan dengan cabaran luar jangka akibat penularan pandemik COVID-19 yang telah merencatkan aktiviti ekonomi dunia. Justru tanggungjawab yang digalas oleh MITI dan agensi-agensi dalam mempromosikan perdagangan dan meningkatkan pelaburan menjadi semakin rumit dan mencabar. Namun MITI akan terus bertekad untuk menerajui usaha-usaha memulih, memperkukuh dan mencerdaskan ekonomi serta meningkatkan daya saing syarikat-syarikat tempatan. Belanjawan 2021 dapat dilihat sebagai kesinambungan usaha dan inisiatif pembaharuan Kerajaan Perikatan Nasional yang jelas berada di landasan yang betul dalam meningkatkan produktiviti dan takbir urus negara. Teguh kita menang bersama, bersatu kita demi Malaysia. Terima kasih Tuan Yang Pertua. Terima kasih Yang Bahamad Menteri. Alih-alih Yang Bahamad semua mesyuarat Dewan hari ini ditangguhkan sehingga jam 10 pagi.